daging yang manis, lembut, juicy, makan dengan mashed potato. Hai. So hari ni kita akan buat sup merah lamb shank Singapore. Ya, aku tahu kalau makanan ni ada nama Singapore belakang tu memang selalunya tak sedap lah. Tapi tak apa, kita try dulu tengok macam mana. Okey, kita mula. First, blend 2 biji bawang, 2 inci halia, labu-labu putih, cabai melaka sikit, lada hitam sikit dan blend sampai dia lumat. Lumat tu betul-betul lumat lah sebab kita nak bagi kuah dia smooth. Next tu memang papa adik, bawang besar potong. Tumis sebagai garing, masukkan kita punya bahan blender. Cabai giling, tomato paste, sos cili, sos tomato, sabut cili dan buah merah. Lepas tu kacau-kacau. Masak sampai dia mengelurak. Kalau berpuasan tengah aku merah tu. Sebelum tu aku perkenalkan rempah-rempah eksklusif kolaborasi dengan Hexa. Antaranya rempah sate by Refuso, rempah gulai nasi dagang by Lima Lipis dan macam biasa rempah sup tulang by Dapat Pituit. Semua ni apa boleh beli dekat depa punya alamat web ebazaar.com.my ataupun semua shopping app yang terdekat. Sup tulang premix ni aku pakai 2 sudu saja, tak payah banyak sebab kita nak bagi dia rasa lagi rempah je lah. Kat sini aku pakai 2 lamb shank saja sebab 2 ekor je ada kat rumah ni. Masukkan daun bay, daun limau, kuah kita buat tadi. Kalau rempah rasa tak cukup merah, tambah lagi warna. Tak apa tak mati . Kacau-kacau sikit dan masaklah ikut rempah punya setting dalam pressure cooker. Biar dah masak, sampai ajar sikit asal dah pakai gula dan garam, kita nak bagi dia manis sikit je. Memang kena manis, tak manis tak syok. Ambil letak lamb shank atas mashed potato, lepas tu boleh makan. Aku tak tahu depa masak macam mana kat Singapore, tapi aku boleh bet lah ni lagi sedap.